Sambutan Hari Malaysia tetap meriah diraih semua lapisan masyarakat berbilang bangsa dan agama di negara ini walaupun dengan norma baru. Rakyat Sabah khasnya penduduk Kampung Melati dan Kampung Jabang di daerah Beaufort tidak ketinggalan menzahirkan sambutan hari istimewa berkenaan dengan semangat kekitaan dan muhibah. Wartawan Saleh Jikri berkongsi semangat komuniti berkenaan dalam meraihkan Hari Malaysia tahun ini. Semangat penduduk Kampung Melati dalam memperingati Hari Bersejarah Negara dizahirkan sejak awal Ogos lagi bagi memperlihatkan semangat cinta negara. Untuk menaikkan lagi membagi semangat pada anak-anak kampung, anak-anak muda dan anak-anak kecil untuk menyemarakkan lagi Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia. Bagi mengekang penularan COVID-19 dalam komuniti Kampung Melati, semua aktiviti seperti memasang bendera dilakukan setiap keluarga di kediaman masing-masing. Lebih 300 jalur gemilang termasuk 14 bendera negeri berbagai saiz dikebar di rumah dan sekitar kampung mencirikan lagi suasana sekaligus memarakan Hari Malaysia. Hasil kreativiti kaum Hawa pula berjaya menyediakan 360 biji kuih tradisional Sabah iaitu kuih jala yang dibentuk menjadi bendera Malaysia menambahkan lagi keunikan sambutan ini. Semangat patriotisme komuniti Kampung Melati terus terserlah dengan inovasi 700 botol minuman plastik yang digitar semula dicat warna biru, putih, merah dan kuning disusun rapi menjadi gerbang dan simbol Kampung Melati. Bagi generasi muda, pelibatan dalam aktiviti seumpama ini memberi pendedahan mengenal sejarah negara. Semangat yang telah ditunjukkan oleh penduduk Kampung Melati ini amat kita berbanggalah dengan sempena sambutan Hari Kebangsaan ataupun Hari Malaysia ini. Saya juga sebagai anak muda di kampung ini amat berbangga kerana atas usaha penduduk untuk sambutan Hari Malaysia pada tahun ini. Bagi Kampung Jabang pula, Jambatan Gantung Jabang sepanjang 220 meter menyeberangi Sungai Padas dengan ketinggian 12.19 meter dari permukaan sungai antara mercu tarikan pelancong ke Beaufort. Ia dihiasi 100 bendera menarik perhatian sesiapa sahaja yang melalui jambatan ini. Satu aktiviti yang menjadi kebanggaan kita merayakan Hari Kebangsaan dan juga Hari Malaysia. Kemerdekaan itu perlu dihisi perpaduan masyarakat. Memudahkan mereka ini mengadakan contohnya yang kita nampak. Dia orang mengibarkan jalur gemilang ini kan atas adaya usaha dan juga kerjasama di antara mereka. Lihatlah betapa meriah dan indahnya jambatan ini yang dihiasi dengan kebaran jalur gemilang. Sebenarnya sambutan Hari Kebangsaan tahun ini dan juga sambutan Hari Malaysia dengan tema Malaysia Prihatin. Malaysia ku tercinta, Sabah tanah airku. Salih Jikri untuk berita RTM.